Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat hari Jumaat. Hari ni hari Jumaat kan. Hati saya ni sakit benar. Sakit pasal apa? Pasal kita hati-hati ya. Sekarang ni anak-anak muda yang tengah cari kerja, hati-hati. Banyak penyamun-penyamun babi ni semua kat dalam ni menyamar Magnus Marketing. Nos 90s Enterprise, Mans Trading. Ini semua company-company penipu. Jangan dilayan. Kesian budak-budak muda ni tengah apply kerja konon-konon han kerja anak seto kono. Konon-konon nak apply kerja tak apa-apa tu tas lah itulah inilah. Tokono sudah eh. Tokono habis duit dalam account. Latih budak tu mengumpul daripada marin. Kan? Berjimat-jimat mengumpulkan duit. Kono tipu kat company-company macam ni. Tak penamo company-company macam ni eh. Ingat tu. Madness Trading. Magnus Marketing, Nos 90s, Mans Trading. Dia ada banyak company-company, hati-hati. Nama-nama company ni jangan dilayan anak muda, carilah kerja cara yang betul. Tak payahlah. Janganlah tak sub dekat telefon ni. Kadang-kadang tak sub dekat telefon, tak cek-cek. Kona pun tidak, orang ni main rumbo. Yo. Tak boleh macam tu, hati-hati. Jadi saya berharap Bona PDRM ambil double up the effort. Kalau boleh ditangkap semua-semua orang ni. Tak berguna. Kesian anak-anak muda Malaysia ni. Tertipu DM macam ni. Habis duit orang di kerjanya. Apa nama ni? Macam semalam saya pergi buat report polis. Sampai 40 kes satu hari. Saya sebagai ambassador anti-scam Malaysia ni. Anak saya pun terkono. Aduh. Hai. Dah latih saya nasihat anda anak saya. Kono juga. Jadi jangan tak sub benar ke telefon ni. Carilah kerja yang betul.